Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Macam biasa setiap kali kalau masuk tahun baru, kita akan senaraikan antara kereta-kereta yang dijangka akan masuk ke pasaran Malaysia. 2026 ni abang jangka lah ada banyak gila kereta-kereta yang akan masuk ke pasaran Malaysia. Plus juga ada juga beberapa jenama yang memang dah confirm masuk ke pasaran Malaysia. Dan uh, tak salah saya fokus untuk sale jualan kenderaan pada tahun 2020 adalah sekitar lebih kurang dalam 800,000 unit untuk tahun ini. Jadi untuk video kali ini, abang akan senaraikan 10 model kereta yang memang dah confirm akan masuk ke pasaran Malaysia. Sebenarnya ada banyak lagi. Ini mungkin part 1 lah. Nanti kita akan buat part 2 lagi sebab ada banyak lagi kereta yang abang tak masukkan dalam ini. Jadi bagi korang yang ada planning nak beli kereta, ah video ini sesuai untuk korang dan simpanlah untuk kau orang jadikan rujukan dan boleh agak-agak lah bilakah aku nak pecahkan tabung ni untuk beli kereta apa yang aku dah idamkan tapi macam masalah sebelum tu bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini bantulah kita orang subscribe bantulah kita tekan loceng follow juga lah segala semua sosial-sosial media kita orang Facebook, IG, TikTok, Panlaju dan ni pergi kat website kita orang juga panlaju.com.my jom let's go Okey, yang pertama, finally. <laughs> ini antara model yang abang dah tunggu lama sebenarnya. Dah dekat setahun lebih dah kita tunggu. Ya, yeah, Mitsubishi Act force sebuah SUV segmen B yang sebenarnya bakal dimeriahkan lagi dengan model ini. Yang mana sebenarnya gambar spy shot dah keluar tau. Yang uh, untuk model ini kita jangkakan dia akan launch pada Q1. Uh, Q1 iaitu antara Januari mungkin sampai March ataupun April lah sebab gambar spy shot pun dah keluar. Finally, Mitsubishi dah ada produk yang lain selain daripada Xpander dan juga Mitsubishi Triton. Ya, untuk yang ni dia akan gunakan enjin tak salah abang untuk pasaran Malaysia cuma ada satu pilihan saja. Walaupun kalau kita lihat dekat Indonesia dia ada versi 1.5 liter NA dan juga aa, versi hybrid kau. Tapi untuk pasaran Malaysia kita jangkakan 1.5 liter NA saja yang akan masuk pasaran Malaysia iaitu 1.5 liter NA MyVac 4 cylinder engine yang sama digunakan pakai dekat Mitsubishi uh, expander iaitu 105 PS dan juga 141 Newton meter torque. Cuma untuk versi hybrid kita jangkakan dia tidak akan buat masuk dahulu. Mungkin kemudian yang dia akan buat masuk elo. Yang mana untuk yang ni design dia memang lawa especially warna yang warna macam bukan warna kuning macam ala-ala warna kuning kita warna orang ke kuning macam tu. Kuning ah. Bagi aku yang ini memang lawa dengan design dia masih lagi kekalkan dengan dynamic shield dan sebagainya kan. Dan untuk yang ini kan, harga dia pula. Kalau dia masuk Malaysia, berapakah harga? So pandang yang ini kalau pesaing terdekat dia macam uh, HRV, uh, X50 dan juga Corolla Cross kan. Tapi untuk yang ini kita jangkakan mungkin dia tak murah. Ha. Lah. Sebab expander pun dah 100 lebih sikit. Yang ini kita jangkakan mungkin sekitar 100, mungkin belah-belah ribu sampai... RM120,000 Andai katalah Kalau dia buat Sekitar RM120,000 Kalau dia dapat Rendah lagi Lagi bagus Kau rasa boleh beli ke ataupun baik beli Ah ha, dan adakah untuk model ini dia berpotensi untuk menjadi game changer untuk SUV segment B yang selama ini di banyak dimainkan oleh model-model yang Abah sebut tadi tu cuba kau sikit adakah kau antara yang tak sabar nak tunggu dia masuk alright so model seterusnya ini juga antara model yang mencuri tumpuan juga selepas dia punya adik dia dah keluar iaitu uh, peredua uh, kali ini semua sudah maklum untuk model ini dia akan masuk juga sama juga sebuah SUV segmen B juga iaitu Toyota Yaris Cross. Okey, untuk model ni memang dah confirm. Sebenarnya model ni dah a bit sedikit outdated lah kalau ikutkan. Dan sepatutnya model ni memang patut diperkenalkan satu ataupun dua tahun lepas. Dan kalau kau lihat kepada Perdora Trust, kenapa? Ramai tanyakan, kenapa dekat Trust tak ada versi ADV eh? Kenapa tak launch yang paling high spec eh? Kenapa tak ada yang ini, tak ada yang itu termasuk dengan Kenapa tak bagi engine hybrid eh? Ha, sebenarnya kami menjangkakan Peredua sebenarnya dia bagi laluan kepada Toyota untuk keluarkan model Dan perancangan awal untuk Trust memang ada Untuk yang versi hybrid kan eh, Tetapi uh, Abang jangkakan yang ini dia bagi laluan dekat abang besar dia Iaitu dekat Yaris Cross Yang mana kalau Dekat Trust dia gunakan 1.5 liter NA Yang 2NRVE engine sama dengan Myvi kan Tapi yang ini dia akan gunakan uh, engine hybrid uh, yang mana yang ini dia cuma ada satu pilihan saja iaitu versi hybrid dan dia yang paling premium sekali kalau compare dengan Thrust dengan ini inilah yang versi yang paling premium yang paling high spec sekali yang ini mungkin akan ada uh, adaptive cruise control ACC yang tak ada dekat Trust, yang mana untuk yang ini dia akan gunakan satu, satu pilihan engine saja iaitu 1.5 liter hybrid dan untuk model ini kalau dia masuk ke pasaran Malaysia berapa pula jangkaan harga dia kalau lah bukan kalau trus jual 70 lebih lebih yang ini kita jangka biasanya trend antara Toyota dan juga Perdua dia lebih kurang RM20,000 lebih mahal daripada yang ini mungkin kita jangka yang ini harga dia sekitar RM95,000 dan antara kalau lah dia jual RM95,000 kau pilih Toyota Yaris Cross ke ataupun peredua trust yang mungkin RM20,000 ataupun lebih. Lebih murah daripada itu. Ha, cuba komen sikit. Alright, model seterusnya. Ini antara model yang ramai dok tunggu juga. Peredua Myvi New Generation ataupun peredua Myvi generasi keempat dengan code name dia adalah D019. Di sebenarnya ini bukanlah satu benda yang baru. Yang mana untuk projek Myvi generasi keempat dah start dah tahun lepas. Tahun sebelum ni memang dah start cuma up to date untuk 2026 kita dengar design wise dah confirm yang diorang sekarang ni dah start work dah untuk uh, Myvi generasi yang keempat. Dan yes, aku tahu kau jangka kan Beza kan. Sebab so, Beza dah lama dah lebih 10 tahun dekat pasaran Malaysia. Sebenarnya tidak. Kita pun jangkakan kan Beza. Beza mungkin tahun depan. Tapi tahun ni kita orang yakin dan percaya Peredua tengah develop new generation of Myvi. Satu lagi king yang bakal muncul tak lama lagi yang dilancar, yang bakal dilancarkan pada tahun yang ini. Dan untuk ini dia gunakan platform di NGA sama jugalah. Yang mana dia gunakan platform yang sama dengan Trust dan untuk engine kita jangkakan sekarang kan Myvi ada dua pilihan engine 1.3 liter dengan 1.5 liter kan. Yang ini kali ini kita jangkakan dia ada tiga pilihan engine 1.3 liter sama 1, 1 NRVE 1.5 lepas tu 1.5 liter lah 1.5 liter 2 NRVE dan ada satu juga engine yang baru mungkin diperkenalkan yang sama macam Toyota Yaris Cross iaitu iaitu 1.5 liter hybrid ataupun 2 nrvex X so kiranya yang ini kongsi engine yang sama dekat Toyota Yaris Cross Dan untuk maklumat korang semua um, Harga MyBiz kan Dalam sekitar RM48,000 Sampailah RM60,000 Dan kalaulah yang ini jual RM75,000 contohnya RM70,000 ataupun RM75,000 mungkin harga dia RM10,000 ke RM15,000 lagi mahal daripada yang versi petrol yang biasa kau rasa ok tak boleh beli kalau kau tanya aku kan kalau dia king kan sama-lamanya king kan lah. kalau harga macam tu masih lagi boleh ditima RM10,000 masih lagi ok lah RM10,000, RM15,000 masih lagi ok tapi ini antara model yang bakal mencuri tumpuan pada tahun 2026 20, 20. alright model seterusnya ah uh, ini adalah antara model PHEV juga Iaitu model yang lebih premium daripada China Chery Tigo 9 PH EV Yang dijangkakan akan masuk ke tahun ini juga Yang mana untuk yang ini adalah versi uh, front wheel drive right? Yang gunakan enjin uh, turbo 1.5 liter uh, turbo Plus dia ada dua electric motor Yang mana total output combine dia can up to 381 PS dan juga 600 10 Newton meter tong. 0 to 100 dijangka lebih kurang 8.9 saat dan range dia ya? katanya boleh pergi sampai 1300 ke 1400 kilometer untuk single charge. Uh dahsyat weh. Sekarang ni semua orang dok cerita PHV dah lebih ribu-ribu sekarang ni. <coughs> Kenapa kita perlukan EV sedangkan kalau model PHV boleh pergi sampai 1000 lebih kilometer yang tak perlu nak charge, ada petrol, minyak pun boleh jalan juga. Ha kan? Dan untuk harga ni kita jangkakan tak murah ha. Aku rasa mungkin average lah aku rasa hampir-hampir mungkin nak cecah dekat RM200,000 kot ini pun bergantung kepada insentif buat masa ini PHB tak ada insentif tau dekat Malaysia ni kecuali dia CKD kan dia alright model seterusnya ha, ini juga antara model yang lama kena sidai ya yeah, orang Malaysia memang suka kena sidai ya yeah, Nissan Serena e-Power C28 akhirnya masuk juga Malaysia. Dan sebenarnya model ni dah preview sebelum ini tau. Dan model ini dijangka akan launch anytime from now. Sebab first dia dah buat preview last year kepada media. Dia cerita pasal X-series saja. Kali ini akan ada juga media test drive yang media akan bawa juga. Yang mana ini adalah the first model uh, e-power yang akan disikadikan dekat Kilang Tancung dekat Serendah Selangor. Yang mana eh Nissan Kick bukan bang? Bukan. Nissan Kick memang e-power tapi yang itu adalah versi CBU daripada Thailand. Dan untuk model ini kalau kita lihat kan kalau kau tengok design dengan lebih kurang sama je macam C27 sebenarnya. Tapi yang ni bagi aku personally yang ni nampak lagi lawa lah. Nampak dia lagi sporty dekat situ. Yang mana antara perubahan yang paling besar sekali adalah dari segi dia punya power trend dia yang mana dulu gunakan guna 2.0 liter tapi sekarang ni dia cuma gunakan 1.4 liter 3 silinder HR14 DDE yang mana yang ni digunakan generator lah untuk gerak tak sama je macam dekat Nissan Kick. Ah, so konsep yang sama juga yang diguna pakai dekat Nissan Serena yang ini. Plus yang ini dia ada bateri lithium ion 1.77 kilowatt yang letak dekat bahagian bawah dekat bahagian depan, seat bahagian depan lah. Yang ini adalah antara perubahan yang paling besar sekali ya. Yang mana untuk yang ini digunakan front wheel drive pancuan roda depan dan of course antara benda yang paling win dekat kereta ni adalah dari segi dia punya full consumption lah. Full consumption dia kata aku memang memang jimat gila sekitar 5.5 liter per 100 km. Dan kalau kita ikutkan dengan tangki penuh 52 liter, average kan jalan lebih kurang almost 1000 km. This is on paper saja Dan anggaran harga berapa? Anggaran harga aku rasa lebih mahal sikit daripada C27. Mungkin sekitar 160 sampai 180 ribu ringgit. Cuma lah untuk yang ni dia macam bermain alone lah. Tapi kalau kita tengok dekat Indonesia Ramai orang Indonesia suka dengan kereta ni dan ramai juga media-media dekat Indonesia yang beli kereta ni. Sebab so, katanya untuk C38 ni jauh lagi better. Alright, model seterusnya daripada Toyota juga. Tahun ini merupakan tahun yang agak meriah untuk Toyota. Yang mana untuk tahun 2025 dia kan agak sunyi sedikit kan. Eh? Tapi tahun 2026 sebenarnya banyak model-model daripada Toyota selain daripada Toyota Yaris Cross antara model yang ini model untuk kereta-kereta bos-bos lah iaitu Toyota Alphard ataupun Velfire HEV dan sebenarnya model ni dah dia dah pamer tau dekat Beyond Zero dekat show UNW Toyota sebelum ni dan kita tak perlu terkejut yang mana yang memang kita dah jangka dah untuk model cuma kita tak tahu Alphard ataupun Velfire tapi kalau kau tanya aku kan Aku rasa yang akan masuk adalah versi Volfire uh, HGV Yang ini pun memang dah Confirm akan masuk ke pasaran Malaysia Tahun ini juga Yang mana yang ini digunakan Enjin 2.5 liter 4 silinder A25A uh, FXS Hybrid engine Yang mana untuk total output dia adalah 249 horsepower Dan untuk yang ini pula Dia gunakan transmisi E-CVT Of course lah uh, Dia gunakan front wheel drive uh, Dan antara kelebihannya adalah Jimat minyak. Cuma antara Alphard dan juga Wildfire macam abang cakap, kita jangkakan Wildfire. Tapi harga dia kau jangan expect murah lah. Yang sekarang ni pun yang versi petrol pun dekat RM448,000. Kau rasa yang ini datang dengan HEV berapa pula? Saya sila silap aku rasa lebih daripada setengah juta. Ha, tapi kita kata mahal-mahal setengah juta pun kau tahu tak berapa banyak Alphard Wildfire dekat Tajalan Kerasi. Banyak weh. Banyak. Alright, model seterusnya daripada Hyundai iaitu Hyundai Stargazer. Okay, so untuk model ini, ini, adalah rival kepada peredua Alza, uh, Toyota Veloz dan juga Mitsubishi Expander. Dan untuk model ni sebenarnya dah ada spy shot dah yang keluar dekat Malaysia sebenarnya. Dan cuma kita haraplah dia boleh menjadi MPV budget dekat Malaysia kalaulah dia nak lawan dengan Alza, Veloz dan juga Expander. Yang mana untuk yang ni kalau kita lihat kan kita dah pernah review dah dekat Indonesia. Tolonglah Hyundai Malaysia bawa masuk yang paling latest Kalau kau bawa yang lama tu memang Ya amat Buruk Serif Buruk ya amat Yang mana untuk yang ni digunakan Engine 1.5 liter smart trim Dengan IVT Ataupun CVT lah Dan uh, untuk pasaran dekat luar Kita nampak dia ada 6 seater Dengan 7 seater lah 6 seater adalah pilot seat Kita tak tahu Mungkin dua-dua masuk 6 seater dan juga 7 seater Dan untuk harga pula uh, Ini yang paling penting sekali yang mana kalau kita tengok dekat Indonesia dia jual 70 sampai 100 ribu tau Dekat Malaysia lah, kalau kau nak lawan macam model yang sebut, wajib jual bawah RM100,000. Kalau kau jual RM120,000, aku rasa mungkin saya nara jugalah. Ini antara model hidup dan mati Hyundai sebenarnya dekat pasaran Malaysia. Kalau lah betul-betul dia nak grab hati orang Malaysia, aku rasa dia should sell below RM100,000. Tak kisah apa kau nak buat, kau buatlah janji bawah RM100,000, aku rasa yang model ni boleh jual. Sebab dekat Stargazer dekat Indonesia, laku keras, babe. Ha, interior dia pun not bad. Skrin panjang, dekat belakang pun, uh, space dia pun besar juga. Cuma satu je, jangan bawa yang model yang lama. Buuk. Alright, so seterusnya, model lokal juga. Uh, iaitu, ini benda bukan benda baru juga lah. Iaitu daripada Proton. Proton e 7 versi PHEV. Ataupun kalau dekat China, digelarkan sebagai Galaxy Starship 7 ataupun kalau dekat luar digelarkan sebagai Gili Starry EM1 yang sebenarnya dekat hari tu tahun lepas 2025 pun dia dah pamerkan dekat Proton Tech Showcase cuma hari tu dia masih lagi dengan camouflage yang sebagailah dan kita jangkakan model ni pun tak lama juga sebab so, media preview pun telah berlangsung dan model ni jangka akan masuk ke Malaysia tak lama lagi lah. yang membezakan dia EMA7 kan fully EV tapi yang ni besi PHEV dia petrol plus dengan bateri yang boleh di charge yang ini katanya full charge dengan bat dengan bateri penuh dengan minyak boleh up to 1000 km ha, ha, ini antara kalian dan ini juga antara the first model PHEV yang Proton keluarkan especially untuk Proton Imas lah dan dari segi design pula kalau sebenarnya dari segi dimensi kalau nampak macam sama je macam Imas 7 sebenarnya dan design ni memang kurang sama kecuali dari segi detail-detail yang lain especially dekat bahagian lampu depan kan jenis memanjang dekat bahagian lampu depan so memang nampak lain sikit ni nampak lebih meriah even rim pun nampak lain sikit dan cuma door handle lah yang buat spoil sikit macam a bit conventional sikit berbanding daripada Imas 7 yang jenis yang pop up dekat bahagian situ lah. dan interior sofa dia tak tunjuk dan kita jangkakan kalau kita tengok dekat Thailand dia sama je macam Proton Imas e 7 yang kat sini adalah. Dan untuk yang ni dia gunakan enjin 1.5 liter NA engine plus dengan ada uh, electric motor. Total output dia 218 PS dengan 262 Newton meter torque. Uh, lebih kurang sama macam Imas e 7 kecuali dari segi torque tu lebih rendah sikit lah. dan yang ini juga transmission digunakan DHT iaitu Dedicated Hybrid Transmission dengan 0-200 sekitar 8 saat berbanding daripada 6.9 saat untuk versi EV yang mana untuk ratio macam aku cakap eh, untuk full minyak dan juga bateri can up to 950km dan kalau untuk fully bateri saja full EV WATP boleh jalan 83km harga berapa pula? harga kita tak tahu apa kalau kita ikutkan harga IMA 7 lebih kurang 100 lebih kak. Kita jangkakan untuk harga ni pun sama juga. Kecuali dia boleh jual murah daripada kalaulah dia jual murah daripada IMA 7 kan. Aku rasa ramai yang lebih prefer yang ni berbanding daripada IMA 7. Apa kata kau? Okey, dan model yang seterusnya adalah JQ J5. Ha, ini juga menjadi rival kepada X50, HRV, ha, mungkin Tigo, Tigo Cross Uh, dia termasuk dalam sebuah SUV segmen B. Dan sebenarnya model ni dah preview dah tahun lepas, bulan 8 tahun lepas dan diorang pun baru-baru ni Omoda NJQ pun dah buka interest kepada sesiapa yang berminat yang kita jangkakan dia akan masuk bila-bila masa saja pada tahun ini yang kita gelarkan dia uh, J5 ni macam baby J7 sebab design dia lebih kurang sama macam J7 kecuali dari segi size dia yang lebih kecil sikit dan untuk pasaran Malaysia kita kita dijangka akan terima satu pilihan varian saja iaitu 1.5 liter turbo dengan 147 PS 210 Nm torque it's a front wheel drive menggunakan kotak gear CVT dan dekat Thailand dia datangkan dengan fully EV saja tapi dekat Malaysia kita jangkakan dia akan masuk versi turbo saja dulu dan design ni pun not bad lah interior pun not bad juga interior kalau kita tengokkan screen dia menegak ada Apple CarPlay Android Auto interior dia memang nampak mewah ha. Lah. cuma dari segi harga berapa pula harga dia harga eh kita jangkakan mungkin sekitar 120 dan kita jangkakan untuk model ini dia juga akan di CKD kan dekat pasaran Malaysia macam ok tak J5 ni jadi itulah antara 10 model yang confirm akan masuk ke pasaran Malaysia pada tahun 2020 sebenarnya ada banyak lagi contohnya macam Toyota Vios HEV Urban Cruiser pun akan masuk juga Daripada Honda pun ada juga Honda Super One pun mungkin juga Honda Prelude pun mungkin juga Saga Iceback pun mungkin juga Dan ada banyak lagi Yang ini kita akan buat dekat part 2 So that's why lah aku cakap kan Tahun ni adalah tahun yang meriah Termasuklah dengan brand yang baru Lepas pun akan masuk Malaysia juga Ah, Cangan pun akan masuk ke Malaysia juga ah, Ini antara beberapa model yang menarik juga lah Yang jangka akan masuk ke Malaysia pada tahun yang ini Yang ini kita cerita kemudian okay, I think sampai sini saja video yang agak panjang Ellie boleh jadikan panduan kepada korang yang ada M tengah cari kereta baru ini antara model-model yang akan masuk ke pasaran hmm. Malaysia. Thank you for watching dan macam biasa lah tolonglah belanjalah kita orang subscribe lah channel ni kalau belum subscribe tekan lonceng sekali sebab so, nanti ada notif nanti ada video baru kau dapatlah notification. Dan follow juga lah segala semua social media kita orang. Facebook aja TikTok Balaju dan kita akan jumpa dah pada masa akan datang. Bye bye semua. Assalamualaikum.